story telah London Network Daily Post. Menta perlongan ora spi ko kubur. Syakam saungut kitores ya kecing pelong duai nama sata cemahal. Tong ni sangap. Wan biang kata cemahal ke kubur bet penban sakoi ke jingele. Saungut ki cenrang pelong duai nama sata cemahal kila syakam. Kini ki breu besyakam kidang ya duai ka sahimas. Hapo Taj Mahal kompleks ke Sengi Balang. Laingut na kini kidai na Hyderabad, bat uwe udai na Azamgar. Baru kini, kilangat hapo ke Kendon An, Seksyen Shispa Sanpulai jong ke IPC, ya ke Jing Penbitar, bat ke Jing Temu, ban Wanra, ya ke Jing Ilek Persyak. Ke order Supreme Court halor ke Namas, hat Taj Mahal arjar kat pra. Ke Namas hapo ke kompon jong ke Taj Mahal la mana, tang haki Sengi Toding, kinong sunsunong jong ke Taj Gan Lokaliti, lakban pelong Jing Duai, laban penlong yang kena mas dah kinong susunong touch guns. Tang hano umat udon. Kajing duai dah min penlong hapreng kat Arbaje. Bat Arbaje jan mit haki sini toding. Umsyak ya ki banabar ban wanra ya kinu kinu ki aktiviti niam hapo Taj Mahal. Kat kum na ka PTI report. Bat kinong kitkam Archaeological Survey of India ya kinu ki brio. Bat IT no ya ki siki pulit. Tayo baladap. Pelaj ka Archaeological Survey of India. Ya ki durjong arpo arteli ki kamra kang kerdap hapo Taj Mahal. Yakidur la pelajar din ke jing kerpat dah ala habat high court. Dawa ke jing pensya ya ke jing mani Hindu. Ya mentah. Ke security hapo bersaudong ke jing edah jong ke UNESCO. United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization ya ke jaka. Yok pateng ke pertai lah dap tau. Kau boleh sibun. Story telah London Network Daily Post.